tunjuk cara install custom ROM dekat Moto G7 Play. Ini ROM asal dia tahu masih Android. 10. Okey. Saya punya sudah. Nak buat tu ada. Korang kena unlock dahulu, baru. Tengok video saya sampai habis. Sekarang, jom kita cari nyawa baru untuk telefon ni. Kita akan pakai Evolution X sebab dia bagi vibes macam pakai Google Pixel, tapi lagi banyak setting best. Korang pergi ke website rasmi evolutionx.org. Cari kod nama telefon kita iaitu channel. Klik butang Get Evolution ke-10 dan tunggu sampai siap. Pastikan fil dia dalam format zip tau. Pastikan anda memuat turun versi yang paling stabil dan paling baru. Korang kena download 3 file yang saya tunjuk tu, wajib kena download. Selepas korang download 3 file tersebut, korang kena letakkan dalam satu folder supaya senang nanti nak pasang. Korang kena cek telefon korang sudah terbaca belum. Kalau dah, kita boleh teruskan install custom ROM anda. Korang kena tekan butang volume dan dengan butang kuasa ya untuk masuk dekat Fastboot untuk Moto G7 Play ini. Sekarang kita pergi ke telefon untuk masuk ke recovery mode.